Jadi oleh itu, mesyuarat hari ini bersetuju untuk memberikan kelonggaran, iaitu tiga untuk satu kenderaan. Ya. 落实有条件行动管制令地区原定一户家庭只能两人同车，但国家安全理事会在民众要求下，今日起放宽条件，一户人家可以三人同车，电召车、出租车和德士也有规定人数。 Jadi kita oleh kerana kita dah benarkan 1+2 dalam e-hailing dan kenderaan awam yang lain, taksi, maka kita samakan dari segi jumlah, iaitu 3 untuk setiap kenderaan. Sebelum ini kita menetapkan 2 dalam satu kenderaan dari satu rumah untuk keluar membeli barangan keperluan. Ya, tetapi kelonggaran diberi juga kepada pihak polis menggunakan budi bicara kalau ada yang lebih daripada 2. Sebagai contoh, membawa ibu atau bapa yang warga emas untuk dibawa ke klinik misalnya sakit. Suami isteri plus bapa. Kita kata benarkanlah perkara seperti itu kerana ianya memerlukan attention untuk daripada keluarga untuk bawa ibu bapa atau ibu tersebut ataupun kedua-dua ibu bapa. Jadi sudah lebih daripada 2. Ataupun saya pernah sebutkan di sini, budi bicara juga diberikan kepada pihak polis, iaitu katakan anak suami isteri itu mempunyai anak yang umurnya muda, 1 6 tahun, 1 4 tahun. Takkan nak tinggalkan kedua-duanya di rumah, mungkin berbahaya kepada keselamatan kanak-kanak tersebut. Boleh dibawa di dalam kereta dan pihak polis menggunakan budi bicara. Tapi pihak polis memaklumkan bahawa kadang-kadang agak sukar untuk menggunakan, sama ada nak menggunakan budi bicara ini atau tidak. Dan lagipun banyak keperluan rungutan-rungutan dan pandangan daripada orang ramai, pihak meminta supaya memberi sedikit lagi kelonggaran. Jadi ini sebenarnya bagi kita, supaya kita mendengar pandangan dan juga permohonan daripada ramai di luar sana yang kalau boleh cuba tambah penumpang untuk di dalam kenderaan persendirian daripada rumah yang sama tersebut. Jadi oleh itu, mesyuarat hari ini bersetuju untuk memberikan kelonggaran, iaitu 3 untuk satu kenderaan. Ya.